Bekas Ahli Parlimen KTRS Tan Sri Anwar Musa mendedahkan punca semenar bila menentang tindak tanduk Presiden UMNO, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, hingga namanya disisih daripada menjadi calon pilihan raya umum ke-15. Katanya penentangannya sebab kepimpinan UMNO itu memecah belahkan kerjasama di antara PAS dengan UMNO yang dibina menerusi Muafakat Nasional semata-mata mahu membuat jajaran politik yang baru. Sedangkan katanya pada awalnya kerjasama di antara UMNO, PAS dan Bersatu, beliau dihantar oleh UMNO untuk membuat rundingan dengan pemimpin kedua-dua parti itu. Namun di belakang saya digelar sebagai ejen Bersatu dan Propas. Sebaliknya saya dihantar oleh Presiden untuk membuat rundingan. Menteri UMNO yang berjasa memberi kemudahan kepada rakan-rakan dalam UMNO termasuk saya. Dipotong. Pada saya ini untuk kepentingan peribadi. Saya mengaku saya menentang, katanya. Beliau berkata demikian ketika berucap dijelajah ceramah Pakat Pertahan Parlimen Pasir Putih di Dewan Saripudin Mak Hak Saniah di sini malam tadi. Mengulas selanjut, Anwar berkata beliau kini berasa tenang menjadi ahli biasa PAS dan tiada jawatan dalam parti serta kerajaan.